apa Tidak ya, ya, Tidak kuliah malam ni kita sama-sama membaca Al-Fatihah <tuh> kepada Nabi محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم والكرام اقام الاذا إذا شاء الله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين به الصراط المستقيم صراط الذين نمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين آمين <تص wheels> السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله ثم الحمد لله نحمده ونستعين ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن شيات عملنا من يهده الله فلا مدلل ومن يدله فلا حالي له أشهد أن لا إله إلا, إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد إمام المتقين وقدوة المجاهدين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله سبحانه وتعالى Fi kitab al-azim Ba'la'uz Rajim Bismillahirrahmanirrahim Ya arfa'illahu Lazina amanu minkum Wallazina utul ilma darajat Maksudnya Allah subhanahu Mengangkat orang-orang yang beriman Dan berilmu di kalangan kamu Akan beberapa darajat Waqala Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam La yu'minu hadukum hatta aku nak haba min walidhi wa waladhi wa nasi ajma'in. Maksudnya tidak sempurna iman salah seorang pada kamu sehingga aku kata Rasulullah lebih ia kasihi, melebihi kasihnya kepada ayahnya, melebihi kasihnya kepada anaknya dan melebihi kasihnya kepada manusia semuanya. Alhamdulillah. Hormati fadil tu imam kita. Tak dilupakan juga Tuan Bilal seluruhnya pengurusi surau jatuh kuasa sila jemaah muslimin muslimat mukminin mukminat rahimallahu taala alhamdulillah kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu taala kerana sekali lagi malam ini kita dapat bersama untuk kita sambung kuliah kita kuliah tauhid eh pusat apa tuan 52. 52 tajuk eh Akidah yang batil Okey. Baris berapa tu? Mazat Mutazilah Mazat Mutazilah Baris Ayat dia apa ayat dia? Ayat ha, ha. Tak apa? Tak, tak tentu tak lah. Tak <laughs> Mutazilah hari itulah. lah. Hmm. Uh, siapa yang mengasahkan Mutazilah? Hmm. Wasil bin Atta. Eh? Wasil bin Atta. Okey. <coughs> Mutazilah. Baik. Kita lihat Wasil berpendapat pendapat Aslam Basri dulu lah kita lihat. Pendapat Aslam Basri ini telah dibangkang oleh muridnya Wasil bin Atta. Ha. Wasil berkata, orang yang mengerjakan dosa besar tidak lagi dikira sebagai orang mukmin, Tetapi dia tidak pula menjadi kapi. Eh, Wasil bin Atta, ini pengasas kepada pahaman Muqtazilah. Dia kata, Orang yang mengerjakan dosa besar tidak lagi dikira sebagai orang yang mukmin, Tetapi dia tidak pula menjadi kapi. Jika dia tidak bertobat, di akhirat kelak dia akan kekal dalam neraka. Tetapi azabnya direngankan. Tidak seperti azab orang yang rasai boleh orang-orang yang kafir sejati. Ha, ini pandangan dia lah pendapat dia atau dia bukan pandangannya Pahaman dia sendiri nyatakan bahawa orang melakukan dosa besar kemudian tidak bertaubat ketika nak mati jadi orang itu kekal dalam neraka kekal dalam neraka tetapi dia apa kekal dalam neraka eh cuma dia berbeza sedikit dengan kafir asli ha dia kata Okay jika dia tidak bertaubat dia akhirat kelak dia kekal dalam neraka azabnya direngankan tidak seperti azab yang dirasai oleh orang kafir sejati okey ini pendapat siapa ni okey pendapat wasil menata wasil berpendapat orang yang kekal dalam neraka itu dua golongan pertama kafir sejati kedua orang Islam yang melakukan dosa besar tanpa bertaubat kepada Allah Subhanahuwataala Pertama, kapi sejati, kapi asli memang kena asas asal kapi. Yang kedua, orang Islam yang melakukan dosa dosa, kemudian tidak bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mereka kekal dalam neraka lah. Ha, pada pendapat wasi wanata. Cuma azabnya diringankan sedikit berbanding dengan orang yang kapi sejati tadi. Macam tu. Jadi, fikiran dan pendapat wasi ini tidak dapat diterima oleh gurunya Hasan Basri. Lalu diusir uh, wasir daripada gulungannya. Habis pendapat Hasan Basri macam mana? Pendapat Hasan Basri dia kata apa? Orang okey. Uh, seorang Islam mengerjakan dosa besar. Okey. Hasan Basri menakan dengan alasan-alasan yang kuat bahawa orang itu termasuk gulungan orang maksiat. Tetapi dia masih mukmin lagi selama mana dia percaya pada Allah. Ha, ini pendapat daripada Hasan Masri. Okay. Selama mana dia percaya pada Allah, kan? Okay. Rasul dan segala perkhabaran yang dibawa. Jadi orang ini dikira masih mukmin. Walaupun dia melakukan dosa, tapi dia masih orang mukmin. Eh. Okay. Cuma mukmin asi, mukmin yang melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu, Subhanahu wa taala. So tu pulanglah pada Allah. Sama ada Ta Allah Ta'ala nak mengeluarkan daripada neraka Ataupun tak nak mengeluarkan daripada neraka Jadi pendapat Hassan ah Basri berbeza dengan pendapat Wasil bin Atta' Inilah Masih Atta' kata Orang melakukan dosa besar, besar dalam neraka kekal dalam neraka Haa macam tu Cuma azabnya direngankan Daripada berbeza dengan kapis sejati jadi pendapat dan fikiran wasil ini tidak dapat terima oleh gurunya Hasan Basri. Lalu diusir wasil daripada gulungannya. Dan wasil pun mengasingkan diri ke sebuah tempat pengajian yang tersendiri. Dan meneruskan keyakinan dia. Nampak? Jadi kemungkinan asli wasil ini mungkin jenis orang, orang yang tak boleh pujuk lah. Orang yang tak boleh dipujuk dan dia mungkin jenis dia punya pendapat dia tu. Mana kalau dia kata A e, tu A e lah kan. Kalau kata B tu B dah kan Tak boleh pujuk Susah lah kan? Ada orang yang jenis boleh di, boleh lagi kita bawa berbincang Bawa bincang Kalau sebelum ni mungkin fikiran akidah dia tak betul Jadi kita pujuk-pujuk dia Bagi konsering dan sebagainya Bolehlah dia kembali ke asas semula Ni yang jenis mungkin tak makan sama lah ni <tuh. <tuh. Dan Pemikiran mutazilah ni Terus berlanjutan Sampai sekarang pun masih lagi ada gulungan Mu'tazilah Gulungan Mu'tazilah ni gulungan yang Yang meletakkan akal dia lebih tinggi Berbanding dengan Quran dan Sunnah Rasulullah SAW Baik Jadi fikiran wasil ini telah disokong oleh Umar bin Abid Yang menyebabkan Terbentuknya satu mazhab yang tersendiri Dikenal sebagai mazhab Mu'tazilah di mana Wasil bin Atok ini adalah pemimpin dan pengaju kepada paham Mu'tazilah sebutlah. Dia kalau ada pemimpin ada pula penyokong. Jadi dia kan. Cuba kalau ada pemimpin penyokong tak ada. Ha. Tak tak. Pergi mana-mana pun tak ada orang nak sokong. Jadi hari lama kelamaan dia macam lah, tu Lama kelamaan dia resap atau hilang macam tu. Hilang habis itulah. Tapi kalau ada Penganjur dia, ada penyokong pula. Ha, jadilah benda tu akan berterusan. Berterusanlah. Ha. Baik. <coughs> Jadi mazhab Mu'tazilah ini dalam memahamkan agama sangat menggunakan fikiran yang dicampur pula dengan campur pula dengan falsafah-falsafah Yunani. Dengan kegiatan penganjur-penganjur mazhab Mu'tazilah dalam masa yang singkat saja mazhab tersebut telah berkembang dengan rancak dan pesatnya mempengaruhi akidah-akidah manusia nampak <coughs> <coughs> Mana ada pemimpin, ada penganjur Lepas tu pula yang jenis penganjur pun aktif pula Pemimpin pun aktif pula menyebarkan pahaman-pahaman dia dan sebagainya Jadi kelamaan-kelamaan dia kamar lah dia Lepas tu pula tak ada pula orang yang bantah Tak ada pula orang yang nak membangkang ke Ataupun nak orang kata menyekat pemikiran itu Jadi kelamaan dia besar lah dia Haa tu. Sebabnya apa saja paham-pahaman yang tak betul mesti ada satu badan yang mesti menyekat sama ada kalau kerajaan ke ataupun NGO, NGO dan sebagainya kan mesti bantah lah kalau tak bantah dia jadi macam tu lah di mana-mana saja pun sama ada di Malaysia ke negara ke dan sebagainya kalau ada pahaman-pahaman tak betul maknanya pihak berkuasa dia kena sekat lah benda tu ha. <tuh> baik kemudian kini pengikut mazhab mutazilah ini banyak pertaburan di Syam di negara Yaman, di Iraq, Iran dan juga Pakistan dan juga di negeri-negeri Islam yang lain. Pam Tazilah ini disedari atau tidak telah menyeludup melalui ajaran-ajaran Islam. Nah, apa? Nak, nak tanya dia ah kata berkembanglah. Dan biasanya terpengaruh ni biasanya orang-orang dah ni tak kuat. Kalau kita dia kuat, kan? Pahaman dia mantap, dia tak akan mudah terpengaruh. Ha. Yang mudah terpengaruh ni biasanya orang-orang yang awam. Ada ulama, dia tak akan terpengaruh. Yang kidah-kidah yang tak kuat ni, tak mantap ni akan mudahlah terpengaruh. Ha. malah dia bukan saya terpengaruh. Malah dia menyebarkan pula pahaman tu nanti lah membantu pula menyebarkan pahaman yang tak betul. Baik. Eh? Kemudian mazhab Mu'tazilah ini mulai me, mulai tumbuh di Basrah yang dipolopori oleh Wasi bin Atta' tersendiri dan juga Umar bin Abid. Kemudian perkembangan mazhab Mu'tazilah ini pesat ini yang pesat ialah di masa pemerintahan Isyam dan Khalifah Umayyah. Ha, Khalifah Bani Umayyah antara pada tahun 223 723 hingga 748. Nampak tak? Ha, dia dia tengok juga pemerintahan dia. Kalau pemerintahan tu menyokong pahaman itu, tu yang jadi tu. Ha, contohnya pahaman berkenaan dengan Quran makhluk. Quran makhluk bukan bukan qadim. Quran makhluk dengan Quran qadim. Eh. Ha, jadi kalau ada kalau pihak pemerintah tu menyokong pahaman itu, pahaman Quran ni adalah makhluk bukannya qadim. Ha, jadi susahlah. Jadi orang pun akan sembi kita pengaruh dan juga ikut. Sebab apa? Oh, kerajaan sokong. Kerajaan menyokong benda tu. Jadi rakyat-rakyat pun sokonglah. Jadi. Cuba kalau kerajaan ni tak sokong. Pemerintah tak menyokong, sultan tak sokong. Pahaman itu atau pasukan suruh menyekat. Jadi tak adalah berkembang. Ha. <tuh> Baik. Mazhab wasil ini dan golongan mutazilah yang pertama sangat mempengaruhi keyakinan rasmi gerakan pemerintahan Abbasiyah. Maknanya pada zaman Bani Umayyah, Bani Abbasiyah maknanya Fahamah Mutazilah ni pun ada. Ha, nampak? Dia dah mula berkembang lah. Kalau Abi pada zaman Rasulullah, tak ada ke? Ada juga. Pada pada zaman Rasulullah, pada zaman orang kata para sahabat, ada juga. Tapi tak besar lah, kecil je. Faham tu kecil kan? Ha, tapi bila Rasulullah dah wafat, para sahabat pernah wafat. Jadi benda tu semakin berkembanglah. Apalagi kalau akidah umat Islam pun tak kuat, dan tak mantap masa tu. Jadi para ulama Mu'tazilah telah membuat hukum-hukum dengan secara melulu mengenai kedudukan orang-orang Islam dan kafir. Mereka juga telah membuat satu hukum bahawa segala kemahuan dan kehendak manusia terlepas daripada kehendak Allah, masya-Allah. Dia buat pula hukum pula, buat patuah pula. Dia katakan apa? Segala kemauan manusia, kehendak manusia terlepas daripada kehendak Allah. Sedangkan kita tak boleh lari daripada kehendak Allah. Subhanahu wa ta'ala. Ha, kita tak boleh lari daripada qadar dan qadar Allah subhanahu wa ta'ala. Salah satu daripada rukun Islam ni, rukun iman ialah percaya pada qadar dan qadar dan qadar takdir dan juga ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala terhadap diri kita. Wajib kita percayalah. Tak? Kalau kita tak percaya pada qada qadar, maka kita kena sebutlah Rasulullah tu. Orang yang tidak percaya pada qada qadar termasuk dalam kumpulan majusi umat ini kata. Majusi umatku. Dia termasuk daripada kumpulan majusi umatku. Kalau seandainya dia sakit, tak perlu kita ziarah dia. Kalau seandainya dia meninggal dunia Tak perlu kita nak semayang dia Tak perlu nak semayang Sebab apa? Dia ni paham lain Dia tak percaya pada kodak dan Qadar Allah subhanahu wa ta'ala Kita paham mutazilah ni Kita kena percaya kodak dan Qadar. ha. Kita antara Pahaman kodariah Dengan jabariah Kita duduk tengah-tengah Tengah-tengah kodariah dengan jabariah Kodariah ini lebih kepada kehendak manusia. Jabariyah pula lebih pada kehendak Allah. Manusia tak perlu usaha apa-apa. Duduk goyang kaki macam tu je. Ha, tu pahaman Jabariyah. Serah bulat-bulat pada Allah tanpa ada usaha dan ikhtiar. Itu Jabariyah lah. Qadariyah pula kan usaha ikhtiar daripada kita. Tak ada campur tangan Allah Subhanahu SWT. Tak boleh. Jadi kita tengah-tengah. Ha. Muqtazilah ha, lain pula. Takzilah pula letak pula akal lagi tinggi daripada Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, kemudian tadi dikata tadi kan mereka juga membuat satu hukum bahawa segala kemahuan dan kehendak manusia terlepas daripada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Boleh ke kita terlepas daripada kehendak Allah? Boleh ke? Tak boleh. Kita tak boleh terlepas daripada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Walaupun macam mana pun kehendak kita Kita tidak betul Tapi kita masih lagi ada usaha dan Akhtiar kita ha, Macam tu Usaha dan akhtiar Baik eh, Menurut ajaran Mazhab Mutazilah. Quran itu baru saja diceritakan Pada tahun 750 Masih ha, Nampak Golongan Mutazilah menyokong dengan Kuatnya gerakan Khalifah Abbasiyah Menentang pahaman Mazhab Al-Sunnah Wal-Jamaah dan juga mazhab syiah so mu'tazilah ni dia lain lagi, dia lawan Ahli Sunnah pun dia lawan, syiah pun dia lawan. syiah pun dia lawan. syiah tahu kan syiah ni yang lebih pada berpegang kepada Sina Ali lah syiah-syiah pun ada macam-macam jenis syiah juga ada syiah yang kata mengkapikan uh, mengkapikan uh, para sahabat ada syiah sampai lebih teruk daripada tu lagi malah tak percaya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun ada juga Kalau gitu teruklah ha dan syiah ni fahamlah bila dia semayang tu ketika dia, dia letak batu tu dia letak batu dia semayang atas batu tu dia kata ini batu kalbala <laughs> batu kalbala jadi dia semayang atas batu tu kemudian syiah ni dia mengamalkan kawin mutaah kawin apa mutaah kawin kontrak ah Ha, sepatutnya dia ber, berkenal dengan seorang perempuan tu, maka dia kahwin kontrak lah selama sebulan. Eh, habis sebulan, hakik habislah habis lah. Ha, ah, habis sebulan habis. Kalau dia kahwin ke tiga bulan, kahwin tiga bulan je. Habis tiga bulan habis. Kahwin kontrak lah namanya. Lah, Pada zaman uh, sebelum daripada diharapkan kawin kontrak itu, sebelum tu dibolehkan. Eh, disebabkan sahabat-sahabat uh, dan Rasulullah ni banyak terlibat dalam peperangan. Selibat kan banyak terlibat dalam peperangan, maka dibolehkan kawin kontrak masa tu. Tapi selepas tu kan uh, Allah Taala melarang daripada uh, melakukan kawin kontrak. Kenapa kesannya tu buruklah kesan dia. Sebab nanti kalau ada anak dan sebagainya, usahlah. Betul tak? Ha. Uh, jadi yang menjadi menanggung masalah tu perempuanlah. Bapak atas ke mana-mana lah Dia kawan kontrak tak tak ni apa tu habis ya Dia kawin kontrak Eh Haa macam tu Kemudian Syiah pula dia ada satu pahaman lagi Pahaman Yang apa tu Pahaman takiyah Pahaman takiyah Pahaman takiyah ini satu pahaman yang menyembunyikan pahaman dia Ha, dia boleh menyembunyikan pahaman dia Itu pahaman takiyah Eh dalam kumpulan kita dia nyatakan Sunnah Tapi bila dia jumpa dengan kawan dia Dia kata dia syiah ha, Dia fahaman takiyah eh? Yang terdapat dalam fahaman Kemudian mereka juga dia ada fahaman Wahdatul Juh Apa yang dia katakan Wahdatul Juh sebut sebutuhan ha, sebut sebutuhan Eh Kat mana-mana dia tengok itu Tuhan Nampak pokok Tuhan Nampak dinding Tuhan Terus semua Tuhan Jadi, dia katakan Fahaman Wahdatul Juh Eh. Baik. Dengan sebab itulah kebanyakan pengajaran mazhab mutazilah tadi bersifat pegangan resmi rakyat Baghdad yang mendapat sokongan besar daripada Khalifah Al-Ma'mum yang merupakan satu keyakinan negara itu. Nampak? Dia dah menjadi satu keyakinan negara. Beratlah. Kalau hanya sekala kelompok-kelompok kecil tak apa. Tapi kalau dia punya sultan dia raja dia pun dah faham macam itu Ha, ah, jadi rakyat-rakyat pun paksa ikutlah Pak Ahmad Dah kerja pun paham macam tu. Cuba kerja apa paham Sunnah. Dan macam tu dia rakyat akan berpaham Sunnah. Bila kerja berpegang berpahaman Syiah maka rakyat pun akan berpegang Syiah. Macam tu. Kan rakyat tu ikut pada kerja. Ha okay? Baik, kemudian dan menentang pahaman yang tidak mengikut mazhab Mu'tazilah. Tetapi apabila khalifah mutawakkil Mutawakil Allah merintah pada tahun 847 hingga 861. Pahaman Mu'tazilah ini dianggap satu pahaman yang sangat berbahaya. Ha, nampak? So maknanya ada dia punya raja pada zaman Khalifah. Saya tak tahu kalau Mu'tawakil ini Abasyah ke Mu'abaziyah ataupun apa, mungkin Abasyah. Pahaman Abasyah, Sultan apa ni, Raja ni. Jadi kalau gajah tu dah, dah tahu dah, oh benda ni salah. Jadi dia akan arahkan tentera ke rakyat-rakyat sebagai supaya menyekat pahaman-pahaman ini. Seperti uh, Al-Mutawakil ni kan. Dia tahu dah Mu'tazilah ni bahaya. Jadi dia arahkan supaya sekat. Eh? Lalu dia arahkan ulama-ulama mazhab al-sunnah menentang pahaman Mu'tazilah. Yang semakin lama semakin berkurangan dan merosot. Akhirnya pelan-pelan hilangkan -pelan, pengaruhnya. Kemudian dalam masa perkembangan mazhab Mu'tazilah, mereka berjaya menubuhkan cawangan tidak kurang daripada 900 cawangan yang berasal daripada pengikut Asy'ari kan Imam Asy'ari iaitu antara tahun 874 hingga 935. Di antara satu sama lainnya terhadap beberapa pemahaman berbeza-beza. Eh sama ada mengenai hukum fiqh ataupun hukum tauhid komperhak ke tauhid dan sebagainya. Baik apa apa paham mutazilah tuan-tuan pernah dengar. Antara paham mutazilah ini ialah contohnya a uh, mutazilah ni dia, dia tidak percaya bahawa di akhirat besok manusia boleh melihat Allah dengan mata kepala. Mana orang beriman dia kata tak boleh melihat Allah Taala pada hari kiamat dengan mata kepala. Eh? Ha uh, dia kata mustahil dapat melihat Allah Taala. Ini pahaman Muqtazilah ha, Jadi Sedangkan Allah Ta'ala sebut dalam Quran Hujuhu yawma izin nazirah Ila rabbiha nazirah Pada kiamat besok manusia boleh melihat Allah Ta'ala Dengan pandangan mata Mata kepala, mata kasar lah ha, Tapi orang yang beriman saja Dapat melihat Allah eh? Okay? Sedangkan tidak beriman Tidak dapat melihat Allah Subhanahu wa ta'ala Melihat zat Allah Baik, dalam mentafsirkan Quran dan Hadis, mazhab Mu'tazilah terlalu banyak menggunakan pikiran dan otak. Selain daripada itu, pahaman Mu'tazilah juga banyak persamaan dengan pahaman Kristian, masya-Allah. Ha, dia pun banyak persamaan dengan paham Kristian. Eh, misalnya mengenai keyakinan mereka bahawa Quran itu baru sahaja diciptakan. Ha, dia kata Quran ni baru sahaja diciptakan. Kerana Quran ialah bukan dicipta Quran adalah mujizat daripada Allah tak. Kepada Rasulullah Quran ni daripada langit Kan diturunkan ha, Pada malam Laitul Qadar Turunkan kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Tak tak? Tapi dia kata Quran ni ciptaan manusia Ciptaan Muhammad Ya kan? Ha. Ciptaan Muhammad Macam mana boleh ciptaan Rasulullah Sedangkan Rasulullah pun seorang umi tidak tahu membaca dan tidak tahu menulis Rasulullah tak tahu membaca, tidak tahu menulis. Macam mana kita nak katakan dia mencipta Quran? Ha. Eh. Orang yang tak tahu membaca menulis, macam mana nak mencipta Quran? Sebab quran ni merupakan mukjizat. Kan untuk Rasulullah sallallahu eh, alaihi wasallam. yang asalnya daripada Allah Taala dibawa turun eh pada malam Lailatul Qadar itu ke bawah dibawa ke langit dunia. Kemudian diturun sikit demi sikit eh, kepada Rasulullah bersesuaian dengan masa dan tempat dan keadaan yang berlaku. Selama berapa tahun tu kan? 23 tahun. Nah. Ha. 23 tahun Quran diturunkan secara beransur-ansur. Eh, daripada langit dunia kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, Pahaman ini terdapat dalam agama Kristian dan pahaman tersebut antara yang menyebabkan paham mazhab mutazilah terkeluar daripada agama Islam. Jadi dikira terkeluar daripada Islam. Eh, kenapa? Antaranya itulah meletakkan akal dia lebih tinggi daripada Quran. Akal penting dalam Quran tu banyak sebut perkataan akal ni. Apala ha, tazak apala tatafakkarun. Ah, kenapa kamu tidak berfikir? Apala tak kilun akal Kenapa kamu tidak berakal Memanglah Quran banyak yang suruh kita berfikir Tetapi berfikir Jangan melampaui daripada Quran dan sunnah Rasulullah SAW Quran digunakan untuk memahami Quran itu Quran digunakan untuk memahami Quran dan hadis baginda Rasulullah SAW ha. Sebab kalau kita ikut Quran kan ha, Semua benda tak betul kalau kita ikut akal kan? Kalau ikut akal kan? Semua benda tak betul. Wah ha, oh akal tak boleh terima. Tidak tak? Oh ni zalim. Ha, dia kata. Ini rotan ni zalim. Merejam sampai mati ni zalim. Potong tangan zalim. Kalau ikutkan semua zalim. Tidak tak? Potong tangan mencuri potong tangan zalim. Okey? Ha. Kemudian semayang. Eh, semayang Kenapa semayang contoh Zuhur Kenapa semayang Zuhur tu empat rakaat Lima rakaat kan boleh Kan lebih banyak pahalanya kalau lima rakaat Kalau empat rakaat kan pahala tak banyak Jadi buat lima rakaat Lebih pahala Enam rakaat ke Lebih pahala lagi kan ha. Jadi kalau ikut akal memang Tak betul je ya? ha. Tapi akal selalu tersilap ha, Nampak Kita tak boleh bergantung dengan akal sepenuhnya sebabnya dia ada hidayatul akli hidayatul akli ialah hidayatuddin hidayah akal dan hidayah agama antara hidayah akal dan agama hidayah agama lebih tinggi daripada hidayah akal terpenting hidayatuddin hidayah agama eh baik jabariyah pula jabariyah ialah kumpulan daripada kumpulan pelampau yang berlawanan pendapatnya dengan mazhab mu'tazilah jabariyah ni lain pula fahaman dia Jabariah Mutazilah lain perjalanan pahamannya. Kan tadi kan? Ha, golongan Jabariah ini telah menanamkan langsung usaha dan ikhtiar manusia. Menanam, menapikan. Dia menapikan langsung usaha dan ikhtiar manusia. Pengikut-pengikut Mazhab Jabariah berpendapat, hamba tidak perlu melakukan kebajikan dan mengharapkan pahala. Dan meninggalkan kejahatan kerana dosa. Tak perlu. Tak perlu buat apa-apa kan? Okay. Tidak perlu melakukan kebajikan dan mengharapkan pahala. Tak perlu buat kebajikan. Duduk je macam tu. Ha. Dan tak perlu meninggalkan kejahatan kerana dosa. Mana dosa kejahatan buat. Dosa kejahatan buat. Pahala jangan buat. Pahala kebajikan semua jangan buat. Ha, ni paham jabariah lah. Okay. Serah diri. Serah bulat-bulat pada Allah. Haa. Pengikut-pengikut mazhab Jabariyah tidak mahu menggunakan langsung akal fikiran yang dikurniakan oleh Allah. Kerana mereka menganggap bahawa semua usaha ikhtiar hamba itu adalah sia-sia belaka. Dia anggap, orang kata, Jabariyah ni anggap usaha ikhtiar ni sia-sia. Tak payah usaha apa-apa. Kalau nak masuk syurga, tak payah semayang. Ha, tak payah semah semayang. Nak hindarkan daripada neraka. Eh, tak payah juga buat amal kebajikan untuk hindarkan diri. Tak payah taubat, tak payah istighfar tu tak payah. Kalau nak hindar daripada neraka, tak payah taubat, tak payah istighfar. Biar aje tu Teruslah gulumang dalam dosa je tu. Jabariah. Jabariah ni asal perkataan Jabarun. Jabarun nama nama Allah lah. Jadi penyerahan bulat-bulat pada Allah. Okey. Ha, ini salah pemahaman tu. Sebab kalau kita mengaji dalam bab aa, apa? Bab beriman pada qada dan qadar. Kalau kita mengaji bab iman qada dan qadar, kan? Ha, takdir itu dia ada empat pecahan. Takdir itu ada empat pecahan. Eh? Antara takdir itu ialah takdir dalam ilmu Allah. Takdir al-kitabah takdir kitabah eh yang takdir dalam ilmu Allah taala dan takdir yang boleh diubah lagi pertama takdir dalam, ta ta dalam ilmu Allah yang kedua ta takdir pada lu mahfuz takdir dalam ilmu Allah taala tu takdir tidak boleh diubah takdir pada lu mahfuz takdir itu boleh diubah lagi ha. yang tak boleh ubah itu ialah dalam ilmu Allah asal kepada lu mahfuz eh yang tidak datang kepada nafi dan juga isbat. Tidak datang nafi pada isbat. Bila tidak boleh datang pada penghapusan dan tidak boleh datang kepada perisbatan. Sedangkan takdir yang pada numafus boleh lagi menerima. Boleh nabi menerima penafian dan juga perisbatan. Boleh menerima lagi. Kita <tuh> katakan takdir apa? Takdir mu'alik. Dia ada takdir mubam, mubram dan takdir mu'alik. Tak ada mu'alik ini yang boleh diubah tu. Tapi, mesti ada usaha dan nanti. <tuh> Contohnya, kan? Uh, Rasulullah SAW pernah bersabda, La yazidu pil umri illa al-bira. La yarudul qadah illa bidu'a. Wa la yazidu pil umri illa bira. Kan? Qadah itu tidak boleh diubah melainkan dengan doa. Umur tidak boleh tambah melainkan dengan kita membuat kebajikan. Dengan buat kebajikan. Faham kan? Ah ha, so makna boleh diubah lagi. Tapi mina ada usaha nusia, doa dan sebagainya. Kalau tak tak boleh lah. Ha. Sebab apa? Satu benda tu kita tak tahu lagi. Masa akan datang kita tahu tak? Apa yang berlaku besok lusa, tahu tak? Tak tahu. Contoh, anak anak kita ambil pesa. Kita tahu ke keputusan anak kita ambil pesa besok? Dapat berapa i? tahu tak? Tak tahu. itu ha, sebabnya dosa itihar tu kan belajar ambil tuition kelas tambahan gitu kan? tambahan lepas tu sembahyang berdoa kan buat baca yasin dan sebagainya itu semua adalah bentuk-bentuk usaha dan ya ha gitu eh keputusan ni kita dah nampak ke tak nampak lagi tak tahu keputusan dia ha, kalau dah nampak keputusan kita anak kita dapat berapa A tak payah duduk jelah <laughs> dah nampak dah Keputusan ni Berapa A dia dapat Dah ha, nampak Tak payah baca doa Tak payah belajar Tak payah baca doa Tak payah ulang gaji Tak payah pergi sekolah tu kan Semua tak payah buat ha, Sebab apa Jawapan Keputusan dah tahu dah Dapat berapa A ha, Sekarang ni tak tahu Keputusan tu berapa A Contohlah anak kita Main SPM SPM berapa subjek 10 subjek lah Centurion kan? ha, Kalau dah tahu dah keputusan dia dapat berapa, tak payah hantar nak sekolah lah. Kau duk di rumah. abah dah tahu dah. Kau dapat berapa. <tuh> yang tu. <tuh> Faham tak? <tuh> Baik. So, ya? Jadi, pengikut-pengikut uh, mazhab Jabariyah tidak mahu menggunakan langsung akal fikiran yang dikurniakan oleh Allah Ta'ala kepadanya. Kerana mereka menganggap bahawa semua usaha ikhtiar hamba itu tidak Ah ha, itu akan tersia-sia belaka. Ha, ah dia kata, semua usaha dan ikhtiar itu akan tersia-sia belaka. Dengan sebab itulah pengikut-pengikut mazhab Jabariyah lebih suka duduk berdiam diri sahaja. Mereka tidak mahu ber beramal ibadah kepada Allah, hanya mereka menyerah bulat-bulat pada Allah tanpa usaha ikhtiar. Ha. Contoh kalau contoh bab kahwinlah. Ha, dia tak ada usaha ikhtiar. Kalau ada, ada lah. Tak ada, sudah. Kalau ada jodoh, ada lah. Tak ada, tak ada lah. Boleh kau macam tu? Tak boleh. Kena nak lah usaha dia setiap. Ha, kalau kau malu nak jumpa orang tu, hantarlah wakil tu. Kau tolonglah dia malu waktu lah nak jumpa dia. Sogan ni kan? Ha, Nanti lah wakil ke, pergilah mengisik ke, pergilah bertanya ke, dan sebagainya. Ha, mana ada lah usaha setiap tu. Ha. Contohnya kita duduk. Ada tak duduk sini? Tak ada duduk. kita <laughs> duduk. Kenan dengan janda kan? Kenan dengan janda tu lah. Tanya lah. Bisik lah. Tak tak? Pasang lah spy ke apa kan? Ha. Dia tak boleh duduk macam tu. Bila pun. Ada juga orang kadang, -kadang dia, dia suka membujang. Sedangkan dalam Islam ni tidak menggalakkan membujang. Betul tak, tak? Nabi suka kalau umatnya besok akhirnya ramai. umatnya. itu. Tapi kalau dah kahwin tak ada anak tu lain lah. Itu memang bukan rezeki kita lah. Ada usaha dia. Tapi <tik> tak juga dapat anak. Kahwin 20 tahun, 30 tahun anak tak ada. Betul tak, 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 tak? tak? Tapi antara kahwin tak ada anak dengan tak kahwin langsung. Beza tak? dengan kahwin, kahwin tanpa ada anak dengan tak kahwin langsung. Beza tak? Bezalah. Ah. Dia tu dah kahwin tapi tak ada anak orang. Macam mana? Ini yang tak kahwin langsung ni. Macam ni. Ha, okey. Yang tak kahwin langsung tu kena usaha untuk kahwin. Carilah jodoh kan. Jodoh pasangan dan sebagainya. Eh? Sebab ada, ada kalau manusia ni dia suka membujang, membujang sampai ketua, tak kahwin dan sebagainya. Dia sono. Eh, dia anggap bahawa bila kahwin ni macam membebankan masalah dia. Kahwin ni membebankan masa masalahnya. Eh? Kalau kahwin ni membebankan masalah, susahlah. Tu nabi tu, nabi. Ramai isteri baginda Rasulullah SAW. Tak ada pun Nabi anggap membebankan. Ada tak Nabi anggap membebankan? Tak ada kan? Kalau anggar Nabi menganggap kahwin yang terbebankan, Nabi pun tak kahwin. Sebab apa membebankan? Ada kadang-kadang ada -kadang, kadang orang ni dia tak kahwin sebab putus putus cinta. Eh, dia pernah bercinta tapi tu putus cinta. Lepas tu akhirnya dia peras. Orang langsung lah takkan kahwin sampai bila-bila. Oh. Eh, InsyaAllah. Jadi apabila mereka melakukan dosa terhadap Allah, mereka berkata kita adalah sebagai bulu dan ranting kayu sahaja. Kemana ditiup angin, ke sanalah kita pergi. Ha, ini, ini tanggapan mereka lah, gulungan Jabariah ni. Gulungan Jabariah. Dia anggap macam ha, bulu dan ranting kayu sahaja. Kemana ditiup angin, kata bulu, ke situlah dia akan pergi terbang dan sebagainya. Dengan hati kata yang lain, mereka menyerahkan segala untung nasib kepada Allah tanpa menyerahkan usaha dan ikhtiar untuk mencapai kebahagiaan dan menolak daripada kecelakaan. Eh, tak ada usaha ikhtiar. Mana kalau kalau contohlah kalau dia Allah kalau dia serang di penyakit. Sakit tu dia tak ada buat apa-apa lah. Eh, orang suruh klinik tak nak pergi. Wah, ni tuan ni sakit ni, jomlah bawa ke sini tak payah. Kau tak payah nyebuk kan. Ha. Eh, ada orang pasien macam tu dia tak suka. Kadang dia tak suka satu, satu lagi dia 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 tengok jarum nurse tu cocok tu dia tak berani. Badan bila bercakap, kamu hebat lagi bercakap kan. Badan sadu tapi jarum takut. <laughs> Ada juga pensel macam tu. Ah, <laughs> ha, badan sadu tapi bila enjet bongolik. Silah kita pengolik kan. Ah. Ha. Takut dia meraung ni kalau kena cucuk dengan jarum ni. Eh? Ha, ni pun kena faham, kena pemahaman macam ni kena kena betul kan? Eh? eh? Usah dia manusia. Kalau sakit, mestilah usah kan belilah ubat. Bukanlah mana ubat tu sebagai yang kata yang menyembuhkan. Ubat tu sebagai hanya perantara saja. Hakikat menyembuhkan siapa? Allah. Hakikat menyembuhkan Allah. Kan? Doktor pun sebagai wasail ya, wasitah. Pantaran kepada menyembuhkan, bukan doktor yang menyembuhkan. Kenapa doktor bukan kadang sakit? Eh, <gifat> doktor pun kadang doktor pun kadang sakit juga. Ha nampak? Ubat yang dia bagi itu sebagai wasail wasitah perantaan kepada sembuh. Hakikat menyembuhkan bukannya ubat, tapi ha, Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, yang kadang-kadang bila cakap macam tu tu, dia kata ah, tak payah berubat lah. Serah pada Allah lah bulat-bulat. Kalau sehat, sehat lah. Tak sehat, sudah lah. Tentu. Baik, etikat Jabariah ini adalah suatu etikat yang sesat dan bertentangan dengan Nas Quran. Yang mana dalam Quran telah menekas bahawa satu-satunya kaum atau bangsa tidak akan berubah nasibnya selagi mereka sendiri tidak mengubahnya sebagaimana Allah sebut dalam Quran innallaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim sesungguhnya Allah itu tidak akan mengubah kan mengubah apa yang ada pada satu kaum itu hatta yughayyiru ma bi anfusihim kecuali sehingga dia mengubahkan apa yang terdapat diri mereka sehingga dia mengubah dirinya ubah sikap dia Ha, kalau diubah dia tak sikap tak berubah macam tu jelah. Sampai bila pun tak. Macam tu kedudukannya tak meningkatlah kedudukan dia. Kan? Eh? Dia tak ada usahlah. Mana kalau dah empat kawin ni tak ada usah apa-apa. Antau -apa. duduk ya Tunggulah kalau ada jodoh ada lah tak ada sudah. Nah. Kan? Tak boleh macam tu. Tidak boleh macam macam tu. Ini si ada usaha dan doa. Kita ingat dari segi rezeki, itu kan rezeki kita kan? Ini si ada usaha. Nak berjaya mesti ada usaha. Ah, tapi kita jangan menganggap usaha setiap itu semuanya daripada milik kita. Itu tak betul? Haa. Kemudian, ah, apa Allah Taala ini beri hati seseorang hamba yang mengharapkan nasib yang baik perlu mereka menjalankan usaha ikhtiar. Kalau tidak berbuat demikian, sudah pasti mereka tidak akan mencapai segala apa yang dicitanya. Kalau tak berbuat sesuatu, dia tidak akan tercapai. Apa yang dicitakan tadi. Hanya tinggal cita-cita lah ataupun angan-angan. Angan-angan macam ni, macam tu lah. Uh, angan-angan nak kaya. Angan-angan nak kereta besar, rumah besar. Abang tu besar kan, semua nak besar. Tapi tak buat apa-apa. Kerja pun tak ada. Kan? Kalau bagi kerja pun sekejap berhenti. Kerja sekejap je. Lepas tu berhenti. Kenapa ni? Alah malih lah aku kerja. Macam-macam nak eh. Lepas tu kerja tempat lain nak. Kerja dua tiga bulan. Lepas tu dah berhenti. Lepas tu kerja tempat lain nak. Sama juga. Berhenti. Macam mana? Haa. Anak bini nak kahwin apa anak bini nanti nak makan nak minum dan sebagainya. Ha. <tuh> Baik. Jadi Firman Allah Ta'ala ini juga memberi hati bahawa Allah Ta'ala menyuruh dan menggalakkan hamba bekerja dan berusaha tanpa berpeluk tubuh dan berpangku diri sahaja. Eh? Ha, dan berusaha tanpa berpeluk tubuh dan berpangku diri sahaja. Macam kisah Pak Nujum Pak Belalang tu lah. Hampir lah sebelum dia popular lah. Sebelum dia popular menjadi Nujum Pak Belalang tu. Apa kerja eh? Tidur lah kerja. Yang malam pagi petang tidur. Yang bekerja siapa anak eh? Belalang. Ha. Bila orang kampung datang ajak untuk pergi. nak Kita ada nak buat kebun baru. Jomlah kita sama-sama pergi. Ha, Dia kata macam-macam lah alasan dia. Alas, seperti. Tak tak? Tu yang ha. sampai-sampai kawan dia datang tu. Didangkan kopi apa tu. Kopi arang ni dah eh. Nampak tak? Tak ada benda lah. Dia kata pada anak-anak belalang kita Buatlah kopi ni kata. kopi ya, ayah kita kan. Dah lama dah wah kita tak minum kopi. <laughs> 2 bulan dah tu. Tahun dah tak minum kopi tu kan. Ha macam tu. Tak ada benda nak, nak dia, dia buat. Bagi anak kan. Dah last pergi ambil apa tu. Kuali tu. Bentuk kuali tu. Tarah-tarah-tarah kuali tu. Masuk. Ha. Gula pun tak ada. Gula pun tak ada. Eh? Baik. Itu antara, ini antara contoh orang yang malas lah. Malas. Uh, tapi lepas tu dia hasil daripada. Tu pun hasil anak dia juga tu. Kalau anak tak bagi jalan dengan dia. sampai sampai bila-bila pun dia tidur eh. <tid> tak bangun-bangun. Tapi disebabkan anak ni cerodik bagi jalan dekat dia. Ah, ha, akhirnya kahwin dengan puteri raja tu kan. Ha <tid> itu. kahwin dengan puteri raja. Yang raja pun kadang poni juga. Ha, ikut je arahan Pak Belalang. Masuk dalam gua tu menyarap, apa-apa mengangkat, masuk masuk mengangkat. <tid> Lepas tu kata kalau tak nampak ni dia, dia, pakai air, kan? dia pakai air kan Kalau tak nampak ni Dia kira anak buah nikah ha. Ikut je lah Apa cakap bapak belalang tadi Tak nampak pun kata nampak Juga kan Macam tu. Baik Dalam Quran terdapat beberapa ayat Menunjukkan bahawa nasib seorang Hamba itu adalah Mengikut usaha dan etihan mereka sendiri Memang Allah Ta'ala Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'alun Surah Al-Baqarah Mereka adalah satu umat yang telah lalu sejarahnya bagi mereka balasan apa yang kita telah usahakan dan bagi kamu pula balasan apa yang kamu telah usahakan dan kamu tidak akan ditanya atau dipertanggungjawabkan tentang apa yang mereka telah lakukan. Ini antara orang kafir dengan Islam lah. Kapi Kafir dengan e. Islam. Baik. Kemudian Allah telah juga saya sebut. Lirijalin nasibum mimma kasabu. Wali nisa'i nasibun mimma kasab. Okay. Bagi lelaki itu ada bahagian daripada apa yang mereka usahakan. Dan bagi orang perempuan itu pula ada bahagian daripada apa yang mereka usahakan. Mereka usahakan maka usahakanlah kamu. Oh. Ha, usahakanlah. Dan lagi Allah Taala wa may yaksib isman fa inna ma yaksibu ala nafsi wakanallahu Allahu aliman hakima. Sesiapa yang melakukan sesuatu dosa maka sesungguhnya ia hanya mengerjakan untuk menjadi bala bencana yang menimpa diri sendiri. Okey. Dan ingatlah Allah Taala sentiasa mengetahui lagi Maha bijaksana mayyasib isman fa inna ma yaksubu alanafsih maka nallahu aliman hakima jadi berdasarkan nas nas tersebut nyatalah telah dengan jelas bahawa kesesatan mazhab jabariyah yang menafikan langsung usaha dan ikhtiar hamba selain daripada etika tersebut mazhab jabariyah tidak mahu menggunakan akal fikirannya untuk memikirkan sesuatu peristiwa yang terjadi di alam ini para Allah Ta'ala jadikan segala apa yang ada dalam dunia ini untuk manusia memikirkan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala so jabariah ni antaranya ialah dia pun tak nak gunakan dia malas gunakan akan ah ha, duduk ya kan duduk ya ah ha, gitu berpeluk tubuhlah tubuh ya tak ada usaha apa-apa sangat eh ha. tu yang bila tak ada usaha dia akhirnya orang tindas saja tak ada usaha dia orang lalas orang orang jual orang jual kan tanah pun orang jual rumah pun orang jual sebab apa tak ada usaha dia mak ayah contoh dah meninggal dunia mak ayah dah meninggal dunia mak ayah meninggalkan banyak harta mak ayah mening meninggalkan harta meninggalkan tanah meninggalkan rumah dan sebagainya tapi dia tak ada usaha dia untuk jaga benda tu. Lama kelamaan orang pun sapu. Betul tak? Orang pun sapu, orang pun jual dan sebagainya, akhirnya dia kena tenang dalam kawasan tu. Sebab apa? Tak rosak Ha. Itu, uh, itu kesan buruk daripada golongan Jabariah lah. Dia jadi orang pun macam pemalas. <laughs> malas fikir, malas usaha, malas Semua malas. Harap pemberian, orang, ya. uh, harap pemberian daripada orang. Ya. Ha. Harap pemberian daripada orang wallahu alam bisawaf sekian saja perbincangan kita malam ini mutazilah dan dengan jabariyah datang sambung lagi insyaallah ada soalan tak ada persoalan أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم زك النافية ويكلا الصالح عملا متقبلا ورزقا حلالا مباركا قصرا وصيانا فاتاه علي لا ولنا كن بنور معرفتك وقتلنا رضى ان الله وكرمك باذن الله باذن اللهم اجعل هذا جمع المرحومه وتفارقنا انتقالا ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والصلاه والسلام على رسوله الله بكم